Okay. Hai guys, Assalamualaikum dan selamat datang ke YouTube channel Teku. Alright, so hari ni aku nak unbox kotak ni. Dalam kotak ni ada telefon terbaru Xiaomi iaitu Xiaomi 11T. Aku tak sabar nak unbox sebab aku rasa aku peminat T series daripada Xiaomi ni. Dulu aku beli Xiaomi Mi 9T, aku review dan aku guna sebagai daily driver aku. Kemudian tahun lepas aku review juga Xiaomi Mi 10T, sebuah telefon yang orang kata affordable flagship yang padu. Dan kali ini generasi yang ketiga dia, tak sabar nak unbox, Xiaomi 11T. Okay, so dia bukan lagi nama dia, tak ada Mi 11T tapi just 11T. Dia buang Mi kat sini. Dan aku rasakan mungkin flagship pada masa depan, tahun depan mungkin just Xiaomi 12, Xiaomi 13, Xiaomi 14 saja. Dan sama macam tahun lepas, dia fokus juga kepada ini dia. Tema dia lebih kepada cinematic, iaitu dia fokus dia kepada kamera lah. Tapi kalau tengok launching dia dan juga specs yang ditawarkan oleh smartphone seri 11T ni, bukan sahaja fokus kepada kamera tapi juga beberapa benda yang orang kata big upgrade lah compare kepada Mi 10T sebelum ni. Alright, so jom kita buka. So apa dah dapat dalam kotak ni? Apa ni? Oh, ni video recorder zaman dulu. And then we get 11T, kotak phone dia. Ini apa ni? Okay, ni just invitation untuk launch event Malaysia 23 September. So hari tu global event, yang ni untuk Malaysia punya event. Kat sini korang akan tahulah harga rasmi telefon ni. Dan juga ada barang sikit. Alright, tapi okay, lupa nak cakap. Kotak dia, design dia lebih macam Xiaomi Mi 11 sebelum ni. Ada tulis 11T kat sini, support 5G. Ada jenama Xiaomi, 108MP kamera kat sini. And design tepi dia just tak ada apa sangat lah, just Xiaomi 11T, Xiaomi. Okay, cun, buka jom. Ini dia Xiaomi, dan dalam ni macam biasalah dapat dokumen, casing dan juga SIM card ejector tool, dokumen dan juga casing dia. Casing dia jenis yang luksina, kalau putih-putih, jenis yang lembek, bukan yang keras. Alright, tak tepi ni. Ini main attraction kita. Dia punya smartphone dia, Xiaomi 11T. Dan ini dia punya main specs dia. Padu. Nanti kita cerita dengan lebih lanjut. Alright, kita tak tepi dulu lah. Sebelum itu, kita akan tengok aksesoris yang kita dapat. Kita dapat kabel USB Type A ke USB Type C, obviously. Yang ada colour orange sikit. Dan ini charger yang dia bagi, charger 67 watt. Korang dapat sekali dalam kotak. Ok, berbalik kepada telefon dia. Ini Xiaomi 11T. Alright. Color grey. Uish, design dia familiar. Nampak design dia? Macam pernah nampak. Kalau korang follow Tech World ni, korang dah tahu lah ni smartphone inspired macam smartphone apa ni. Macam pernah nampak design dia. Cuma kali ni design dia lebih petak sikit. Alright, kita akan cerita dengan lebih lanjut. Aku nak setting dulu smartphone ni. Alright guys, aku dah setting lah Xiaomi 11T ni. Okay, so pertama sekali aku nak cakap dari segi design dan build quality dia. Okay, so sepanjang aku setting tadi lebih kurang 5 ke 10 minit macam tu. Bila aku siap setting, aku pusing belakang, aku terkejut sikit lah sebab back panel dia sangat kotor, nampak? Mudah lekat dengan cap jari tangan korang. Nampak? Prone to fingerprint. So nampak buruk sikit dan nampak kurang cun sikit. So kalau kau nak prevent benda ni, senang je, just pakai je casing yang dia bagi. Ok, tapi berita baik sikit, dia punya kesan cap jari ni korang tak akan nampak pada semua angle, pada certain angle je. Sebab kalau tengok dekat depan korang tak nampak. Sebab depan-depan ni dia jadi macam sangat reflektif, jadi macam cermin sikit. Dan juga design dia kalau tengok dekat-dekat, dia macam ada garis-garis sikit. Nampak? Garis-garis sikit. Dia minor punya design lah, dia kecil-kecil je. Tak begitu menonjol dan bagi aku tak begitu memukau sangat lah, biasa-biasa je. Dan build quality belakang ni dia gunakan kaca reflektif, glossy, cap jari memang prone to fingerprint. Dan bahagian depan pula dia gunakan kaca yang jenis dia memang protection yang padu lah, iaitu Corning Gorilla Glass Victus. Dan dia memang kuat lah Gorilla Glass Victus ni, jika ketuk memang tak ada masalah. Dan dia boleh jatuh 2 meter daripada atas, so memang solid. Ok, so bercakap pasal screen, dia gunakan saiz yang sama macam sebelum ni, 6.67 inci AMOLED display. Dan ini memang aku suka lah sebab aku memang prefer AMOLED over LCD. Sebelum ni Mi 10T gunakan LCD, tapi ini AMOLED nampak lebih cantik dan lebih cun. Bukan itu saja, dia punya color dia gunakan 10-bit color, 1 billion color dia boleh keluarkan.
So memang vibrant dan memang colour dia sangat cun lah. Memang kalau kau tengok memang nampak mahal lah dia punya screen dia, memang tak nampak murah. Pun nak cakap dia support refresh rate setinggi 120Hz. So penggunaan memang terasa sangat lancar dan sangat sedap lah. Dan 120Hz tu dia adaptive sync, so dia akan berubah refresh rate mengikut penggunaan korang. Kalau korang static, dia akan tukar kepada mungkin 30Hz atau 60Hz. Kalau korang swipe, dia akan ubah kepada 120Hz. Ok, sekarang kita move on ke bahagian kamera. Main feature, benda yang Xiaomi tekankan pada Xiaomi 11T punya series ni, kamera dia, cinematic. Belakang ni dia ada 3 kamera, 108MP kamera, main ada ultra lebar 8MP dan juga telemakro 5MP. Pada bahagian depan pula dia ada satu kamera selfie 16MP. Ok, so dari segi bilangan megapixel, kalau kita compare pada generasi sebelum ni memang ada beberapa downgrade. Yang pertama, ultra lebar 13MP jadi 8MP, selfie 20MP jadi 16MP. Dan lagi satu mungkin boleh jadi turn off untuk setengah orang, iaitu dia tiada OIS untuk kamera utama dia. Kalau sebelum ni Mi 10T Pro ada OIS untuk kamera 108MP, tapi kali ni tiada OIS, walaupun Pro model pun 11T Pro tak ada OIS juga. So kepada yang teliti pada gambar nakkan super sharp image, mungkin korang akan sedikit kecewa sikit lah. Alright, so kita nak check sikit performance kamera dia solid ke tak, first impression. Aku ada burger yang aku tak makan lagi, jadilah boleh jadi model untuk gambar first impression kita. Ok, so untuk kamera utama, alright, untuk ultra lebar pula. Ok, untuk super macro, telemakro lens lah dia guna. Ok, dan lagi satu untuk kamera depan, obviously aku kena selfie satu. Ok, so aku letak gambar dekat sebelah ni supaya korang boleh nilai bersama-sama. Ok, so untuk kamera utama dia bagi aku solid juga. Dia punya overall details dia banyak, sharp juga. And dia punya bokeh dia cantik. Overall untuk keadaan cahaya yang tak adalah perfect, solid jugalah, solid juga dia punya gambar dia. Untuk ultra lebar, okey saja. Dia burger ni somehow tak fokus. Aku dah tekan kepada burger ni tapi dia tak fokus sangat. So autofocus untuk ultra lebar kurang sikit dan details dia ada lagi. Not bad lah. Dia punya ni cantik juga. Dia punya gambar salad terkeluar ni not bad, cantik juga. Dan untuk selfie okey, dia tak vibrant sangat muka tu, dia agak tone down colour dia. So kalau korang nakkan yang vibrant selfie, Xiaomi bukan jawapan dia lah, especially yang 11T ni. So apa yang cinematic, basically dia ada beberapa feature-feature baru lah pada dia punya kamera dia. Kau boleh nampak ada beberapa movie effect, dan benda ni, movie effect ni dia bukan baru lah. Pada Mi 11 tak silap aku ada juga movie effect dia. Ada vlog punya effect, ada benda-benda baru lah dari segi dia punya feature-feature baru dia. Sebab tu dia panggil cinematic, sebab korang boleh nampak boleh buat macam movie lah sikit dengan feature-feature yang dia ada ni. Ok, burger ni kita tak tepi dulu. Sekarang kita cakap pasal performance telefon ni. Ok, apa chipset yang smartphone ni guna? Untuk yang biasa punya digunakan chipset MediaTek Dimensity 1200 Ultra, manakala yang Pro version gunakan Qualcomm Snapdragon 888. Bagi aku tak kisah model apa yang korang guna, dua-dua model ni menghasilkan performance yang cukup padu lah. Kedua-dua yang terbaik daripada jenama masing-masing. Untuk yang Pro, Qualcomm yang terbaik 888, yang MediaTek terbaik 1200 Ultra ni lah. Dan performance setakat guna sejam 2 ni memang super lancar, super smooth. Dan aku jangkakan memang yang terbaik daripada jenama dia, takkan performance dia lemah kan. So memang untuk multitasking memang ok, overall kelancaran dia sedap guna. Dan aku jangkakan memang cukup padu lah, cukup orang takkan komplain lah pasal performance dia, cukup ok. Dan direpairkan dengan RAM 8GB untuk yang 11T yang biasa ni, dengan storan setinggi 256GB. Dan jenis storan ni UFS 3.1, so write and read data sangat laju, so korang tak payah risau lah. Ok, sekarang kita sentuh pasal bateri dia. Yang ni antara feature yang aku suka pada siri kali ni. Memang orang kata big improvement lah compare pada generasi sebelum ni. Walaupun size capacity yang sama, 5000mAh dulu, 5000mAh yang sekarang. Tetapi dua benda yang aku suka, walaupun size sama besar tetapi sekarang lebih nipis sikit, 8.8mm sahaja ketebalan dia. Dan lagi satu, fast charging dia sekarang memang jauh lebih laju berbanding yang sebelum ni. Kalau yang sebelum ni 33W sahaja, 11T 67W, 11T Pro 120W fast charging. Gila laju, sangat laju. 67W ni bagi aku dah cukup laju lah, boleh charge penuh ambil masa lebih kurang 36 minit sahaja. Memang laju untuk penggunaan dalam sehari ke 2 hari. 30 lebih minit charging memang benda yang korang tak akan komplain lah.
Okay, sekarang kita cakap pasal software dia. Smartphone ni gunakan MIUI 12.5 atas Android 11. Software yang paling latest daripada Xiaomi. Korang nampak design MIUI ni macam biasalah, korang pasti familiar dengan design dia. Agak kemas juga, ada orang suka, ada orang yang kurang minat sikit. And ada Discover Fade, App Drawer, benda biasalah. Masih lagi ada beberapa bloatware yang korang boleh uninstall, jangan risau. Dan juga ada masih lagi ada iklan lah pada stock app dia. Tapi yang tu tak boleh buat apalah, standard untuk phone-phone Xiaomi. Alright, dan atas ni dia lebih senang nak navigate. 12.5 MIUI ni lebih senang nak navigate lah. Dan juga ada animation yang baru sikit. Okay. Dan juga dia ada feature always on display disebabkan screen dia AMOLED. Dah ada always on display dan korang boleh customize macam-macam. Letak gambar korang pun boleh. So ini adalah kelebihan AMOLED. Okay, so apa yang aku suka pada OS kali ni adalah Xiaomi jamin dia berikan 3 tahun upgrade. Dan juga security update sampai 4 tahun. So ni benda yang agak besar lah untuk jenama Xiaomi ni. Sebab selalunya orang kaitkan telefon Android macam update tak banyak, 2 tahun max. Tapi yang ni Xiaomi push ke 3 tahun. Dan bagi aku ni dapat meyakinkan lebih banyak pengguna untuk beralih ke Xiaomi lah. Ni benda yang bagus. Okay, bercakap pasal security, smartphone ni ada face unlock dan masih kekalkan fingerprint sensor pada belah kanan ni atas butang kuasa. Aku ingatkan selepas beralih balik ke skrin AMOLED, dia gunakan fingerprint sensor dalam skrin. Tengok-tengok dia masih kekalkan pada bahagian sisi. Mungkin nak jimat kos. Okay, jom kita testing sikit kelajuan dia. Alright. Laju lah. Ada animation sikit. Okay, last kali aku nak cakap pasal speaker dia. Seperti aku cakap tadi, ada 2 speaker atas bawah, dual stereo speaker, dan 11T ni dia dapat certification Dolby Atmos. So bunyi dia lebih sedap sikit. Manakala yang Pro version dapat lebih extra sikit, ditune oleh Harman Kardon. Yang ni tak ada Harman Kardon. So jom kita dengar sikit kualiti dia, dengar sedap ke tak. Macam biasalah kita buka YouTube. Oh, dia nak climax. Alright, so overall speaker dia not bad lah, not bad at all. Memang bunyi yang sedap walaupun aku dah full volume tapi maintain kualiti dia. Kau dapat rasakan bunyi kualiti yang mahal lah. Dia punya bunyi kualiti pula. Kualiti bunyi yang mahal. Audio dia sedap. Bass ada. Clarity aku suka. And overall okay lah. Walaupun tak ada Harman Kardon untuk 11T yang biasa. Tapi still aku dah cukup puas hati lah. Okay, so itu sahaja mengenai Xiaomi 11T. Mungkin benda-benda lain sikit. Dia support 5G obviously. Support Wi-Fi 6. Ada juga Bluetooth 5.2. Dan juga dia ada protection untuk water resistant IP53. Alright guys, so itu saja video unboxing untuk Xiaomi 11T. Komen sikit pendapat korang. Aku rasakan siri kali ni memang ada improvement berbanding sebelum ni. Aku suka dia punya screen dia memang superb lah. Kali ni 120Hz AMOLED 10-bit color, superb. And juga aku suka dia punya fast charging dia sampai 120W. Laju gila. Tapi untuk 11T yang biasa sampai 67W. Tapi still laju lah. Okay, tapi aku risau 2 benda pasal siri kali ni. Yang pertama adalah ketiadaan OIS. Aku dah cakap tadi, mungkin boleh jadi turn off untuk orang. Dan yang kedua, harga dia lah. Sebab harga dia kalau tengok pada global launch, yang paling murah untuk 11T adalah 2,500 kalau aku direct convert. Manakala kalau yang Pro punya, aku direct convert bukan RM3,200. So harga dia mungkin jauh lebih mahal berbanding generasi yang sebelum ni. So dengan harga lebih mahal, dengan tiada OIS, mungkin orang kurang minat sikit. Tak apa pun, dari segi specs lain memang solid lah. Daripada binaan dia, daripada screen dia, daripada performance dia, chipset dia, dia punya speaker dia sedap guna lah. Memang sebuah telefon flagship yang solid lah. Memang solid lah. Tapi dia punya kamera dia mungkin boleh upgrade sikit. Walaupun fokus utama dia kamera kali ni, tapi dia tak begitu padu sangat lah pada kamera dia. Alright, so itu saja. Jumpa lagi pada video akan datang. Nantikan video review penuh menyusul tak lama lagi. And yeah, stay safe, hati-hati. Jumpa lagi. Bye-bye.